Hello guys, kita jumpa lagi dalam channel WS Mat Diecast. Okey, hari ni saya nak buat unboxing untuk case entertainment case T. Okey, untuk case T. So kejap lagi saya akan buat unboxing. Macam biasa, jangan ke mana-mana, jangan lupa like dan jangan lupa komen di bawah video. Okey guys. So kejap lagi saya akan buat unboxing. Jangan ke mana-mana. Stay tuned.